Kemudian permasalahan imsak, menahan diri daripada perkara yang membatalkan. Yang disepakati ialah pertama makan, yang kedua minum, ketiga bersetubuh, dan dalil telah saya sebutkan tadi. Perkara yang membatalkan puasa juga berciuman. Masalah jima', ittifaq ulama, kalau berlaku jima' haram dan wajib dikenakan kafarah. Ada pun berciuman, orang bercium ataupun bermesra, bermubasyarah antara seorang suami dengan isterinya, apa hukum dia? Hukum dia, dari segi hukum, ada khilaf lah ulama', ada kata kaulang lah, ada kata tak boleh, ada kata boleh, ada kata kalau orang tu mampu mengawal nafsu dia, dibenarkan. Yang tak mampu mengawal nafsu dia, tak dibenarkan. Dan pendapat yang kuat ialah pendapat yang mengatakan dibolehkan sekiranya boleh selamat daripada melakukan perkara yang tak dibenarkan, seperti bersetubuh ataupun menyebabkan berjunub dan seumpamanya. Berdasarkan hadis yang sahih, Aisyah radhiyallahu anha dan juga sebahagian sahabiat lain menceritakan, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yuqabbil wa huwa yasum wa yubashir wa huwa yasum. Nabi sallallahu alaihi wasallam dia bercium sedangkan dia berpuasa, dan dia bermubasyarah, bermesra dengan isterinya sedangkan dia berpuasa. Wa kana amlakakum liirbih, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam merupakan orang yang paling mampu menahan hajatnya. Orang yang boleh tahan hajat maknanya dibenarkan untuk dia bercium ataupun bermubasyarah, dengan syarat jangan sampai menyebabkan junub dan jangan sampai menyebabkan berlaku jima' dan seumpamanya. Kalau boleh tahan, kalau boleh jadi orang seperti itu, maka dibenarkan. Walaupun hukumnya makruh lah. Disebabkan puasa ni, dia mesti meninggalkan syahwat dia. Yada'u ta'amahu wa syarabahu syahwatah. Antara prinsip puasa ni, yada'u ta'amahu, dia kena tinggalkan makanan. Wa syarabahu, tinggalkan minuman. Wa syahwatahu, dan syahwat dia. Kalau afdalnya, bila berpuasa tak payahlah buat benda-benda seperti ini pada waktu siang. Itu dari segi hukum. Dari segi kesan pula, kalau tiba-tiba bercium menyebabkan berjunub, ini membatalkan puasa di sisi sebahagian besar di kalangan ulama, berdasarkan kepada hadis yada'u ta'amahu wa syarabahu wa syahwatah. Orang berpuasa meninggalkan makan, meninggalkan minum dan meninggalkan syahwat, dan menyebabkan junub merupakan satu syahwat yang sempurna, syahwat yang diiktibar oleh syarak. Adapun kalau tak sampai keluar kepada mani, keluar mazi dan seumpamanya, jumhur ulama mengatakan tak membatalkan puasa. Kemudian masalah seterusnya, masalah berbekam. Masalah berbekam, hijamah. Ada dua pendapat, fihi kaulan juga. Dua pendapat juga. Pertama batal puasa, yang kedua tak batal puasa. Pasal apa? Ada khilaf ulama, ada dua hadis bercanggahan. Dua pendapat sebab ada dua hadis yang zahirnya bercanggah. Ada ulama mengatakan berbekam batal puasa. Ada ulama mengatakan berbekam tak batal puasa. Sebab apa? Sebab ada dua hadis. Yang pertama hadis Thauban ataupun Syaddad bin Aus, ihtajamal aftaral hajim wal mahjum. Aftaral hajim wal mahjum maknanya telah berbuka, telah batal puasa orang yang berbuka, orang yang berbekam dan juga orang yang kena bekam. Jom bekam, tukang bekam pembatal, orang yang kena bekam pembatal, dua-dua batal belaka. Ini satu hadis yang sahih. Ya aftaral hajim wal mahjum. Berdasarkan kepada hadis ini, sebahagian ulama mengatakan antara Hanabilah, yang masyhur di kalangan Hanabilah, orang yang berbekam batal puasa dia. Pendapat kedua, tak batal puasa dia. Berdasarkan kepada hadis Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, katanya ihtajama wa huwa sha'im muhrim. Ihtajama wa huwa sha'im wa ihtajama wa huwa muhrim. Kata Ibn Abbas, Nabi SAW berihtijam, berbekam sedangkan dia berihram, dan dia berbekam sedangkan dia berpuasa. Nabi berbekam sambil berihram dan juga berpuasa. Dan Nabi tak riwayat bahawa ia membatalkan puasa Nabi. Maknanya berdasarkan hadis Ibn Abbas ini, berbekam tak membatalkan puasa. Bila ada dua hadis bercanggahan, tuan sekalian, bila ada dua hadis yang zahirnya bercanggah, syarak sekali-kali tidak akan bercanggah. Syarak suci daripada percanggahan. Tapi kita yang nampak bercanggah, kita yang jahil ni nampak macam tak kena hadis ni dengan hadis Ibn Abbas dengan hadis Thauban tak kena. Kita yang nampak zahirnya syarak tak berlaku percanggahan. Bila berlaku percanggahan antara dua hadis, maka yang pertama sekali kita mesti jamak antara dua hadis ataupun tengok yang mana mansukh, yang mana nasikh dan seumpamanya. Dalam masalah hadis berbekam, tuan-tuan sekalian,
antara jamak ataupun cara nak himpunkan dua hadis ini, Imam Syafi'i menyebut bahawa hadis aftaral hajim wal mahjum dinasakhkan oleh hadis Ibn Abbas, kana Nabi ihtajam wa huwa saim, ihtajam wa huwa muhrim. Hadis yang kata orang yang berbekam batal puasanya, mangsuh, maknanya hukumnya tak dipakai. Adapun hadis Ibn Abbas yang mengatakan Nabi berbekam dalam keadaan dia berpuasa, maknanya tak batal puasa dia, hadis ni menasahkan, hadis ni lebih terkemudian. Kerana kata Imam Syafi'i, berdasarkan kepada dalil bahawa hadis aftaral hajim wal mahjum yang diriwayatkan oleh Shaddad bin Aus, katanya berlaku pada zaman al-Fathi. Dalam setengah riwayat menyebut zaman al-Fathi, pada waktu Fathu Makkah. Fathu Makkah berlaku tahun ke-8 Hijrah. Pada tahun 8 Hijrah. Adapun hadis Ibn Abbas, ihtajama wa huwa saim muhrim, Nabi berbekam dalam keadaan dia ni ihram dan dia ni berpuasa. Kata Imam Syafi'i, Ibn Abbas tidak pernah bersama-sama dengan Nabi dalam keadaan Nabi berihram. Yang pertama sekali pada Hajjatul Wida', musafir Ibn Abbas dengan Nabi yang pertama sekali yang Nabi berihram ialah pada Hajjatul Wada'. Dan kita maklum semua, Hajjatul Wada' berlaku pada tahun ke-10 Hijrah. Jadi hadis yang lewat, hadis yang terkemudian, mestilah menasahkan hadis yang terdahulu sekiranya berlaku percanggahan. Jadi pendapat yang paling kuat dari segi dalil, aftaral hajim wal mahjum dimansuhkan dengan hadis Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, yang menunjukkan orang yang berbekam tak membatalkan puasanya. Seterusnya, masalah muntah dengan sengaja. Setengah ulama menyatakan ijma' bahawa muntah dengan sengaja membatalkan, berdasarkan kepada hadis man zara'ul qai falaysa 'alaihil qada wa man istaqa'a fa 'alaihil qada. Barang siapa yang termuntah dengan tidak sengaja, maka tak diwajibkan qada. Dan barang siapa yang istaqa'a, sengaja nak mengeluarkan muntah dia, maka orang ini wajib baginya untuk qada. Orang yang mentashihkan hadis ini mengatakan bahawa orang yang sengaja memuntah kan dirinya, maka batal puasanya. Kemudian makan dan minum dengan tidak sengaja. Kita semua maklum puasa ni mestilah imsak, tahan daripada makan minum. Kalau tiba-tiba makan dan minum tak sengaja, tak sengaja makan minum, dia lupa, dia tak ingat dia ni puasa, lalu dia makan minum, adakah membatalkan puasa ataupun tidak? Jumhur ulama, dan pendapat ini pendapat yang sahih, orang yang sengaja makan minum tak batal puasa dia, cuma dia mesti menyempurnakan puasanya sehingga ke malam, tak membatalkan puasa. Kerana hadis yang sahih, man nasiya fa akala aw shariba, wa fi riwayah man akala nasiya falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allah wa saqah. Barang siapa yang lupa lalu dia makan dan minum, barang siapa yang makan minum dalam keadaan lupa, kata Nabi, falyutimma sawmah, maka hendaklah dia menyempurnakan puasanya, sesungguhnya Allah yang telah memberinya makan dan telah memberinya minum. Berdasarkan kepada nas ini, orang yang makan dengan tak sengaja, maka tak batal puasa dia. Tapi tuan-tuan sekalian, ada pendapat ulama yang muktabar, antaranya pendapat Imam Malik radhiyallahu anhu. Berdasarkan kepada usul, Imam Malik mengatakan batal puasa. Makan waktu siang Ramadan, sama ada lupa ataupun tak lupa, batal puasa dia. Sebab apa? Sebab Imam Malik, dia bergantung kepada satu usul ataupun satu kaedah yang diiktibar. Satu kaedah, kalau kita melihat daripada pandangan usul, memang kuat pandangan Malik. Kata Malik, imsak, menahan diri daripada makan, rukun ibadah, rukun kepada puasa. Rukun puasa ni antaranya, selain daripada niat, mesti imsak. Kalau kita belajar dulu pun, rukun puasa dua. Yang pertama niat, yang kedua imsak. Yang pertama niat, yang kedua imsak. Imsak ni menahan daripada makan minum. Jadi kata Imam Malik, orang yang lupa terhadap rukun tak dimaafkan. Kaedah dalam syarak, orang yang lupa
daripada melakukan rukun tak dimaafkan. Contohnya orang yang lupa rukun semayang. Dia semayang, tiba-tiba semayang zuhur 2 rakaat, semayang zuhur 3 rakaat, tak cukup rukun. Selang 2-3 jam baru ingat, rupa-rupanya tinggal semayang, tinggal rakaat. Batal ataupun tak batal semayang dia? Batal semayang dia. Tak ada khilaf ulama, batal semayang. Sebab nisyanul arkan, tinggal rukun. Tinggal rukun membatalkan ibadat. Sengaja ataupun tak sengaja. Dalam masalah haji, masalah umrah, tertinggal tawaf. Lupa nak tawaf, lupa nak wukuf di Arafah. Batal haji dia, tak sah haji dia. Sebab rukun, walaupun sengaja, tak sengaja, lupa ataupun tak lupa, kaedah mengatakan nisyanul arkan yujibul butlan. Lupa terhadap rukun menyebabkan batal benda itu. Tak dimaafkan, meninggalkan rukun. Tapi Imam Malik, berdasarkan kepada kaedah inilah, Imam Malik mengatakan nisyanul arkan yujibul butlan, tinggal rukun menyebabkan batal. Maka orang yang meninggalkan imsak, orang yang makan minum dengan tak sengaja, dengan lupa, dia meninggalkan imsak, maka batal puasa dia. Makna kena ganti balik. Tapi jumhur menjawab, walaupun itu merupakan kaedah yang kita boleh terima, kaedah nisyanul arkan, lupa kepada rukun, memang kaedah asal membatalkan ibadat. Tapi di sana ada nas yang sahih, yang jelas, yang mengecualikan daripada kaedah ini. Kaedah usul, kaedah fiqah, setara mana pun, kaedah syarak, setara mana pun, kalau ada nas yang sahih dan nas yang jelas, tak ada kabur, tak ada apa-apa keraguan, maka nas itu boleh dikecualikan daripada asal. Nas itu boleh dikecualikan daripada kaedah asal. Kerana hadis yang ini jelas, man akala nasiya falyutimma sawmah, barang siapa yang makan dalam keadaan lupa, maka hendaklah dia menyempurnakan puasanya. Nabi tak memerintahkan supaya dikodokkan puasanya.